Berita wilayah diteruskan dengan meninjau perkembangan cuaca semasa di seluruh negeri bersama-sama pegawai meteorologi Abdul Aizad Nazmi Azmi. Silakan. Assalamualaikum dan selamat petang. Bagi laporan cuaca petang ini, kita mulakan dengan paparan imej satelit yang terkini. Kelihatan kelompok awan aktif iaitu berlegar di ruang udara sekitar negeri Johor, termasuklah di kawasan perkapalan Samui dan juga Phuket, diikuti di kawasan sekitar bahagian Mukah dan juga kawasan bahagian Miri di negeri Sarawak, termasuklah di kawasan Sabah Barat. Jelas kelihatan iaitu hujan lebat sedang berlaku di kawasan tersebut dengan suhu maksima dengan rekod bacaan tertinggi pada hari ini iaitu setinggi 35 darjah Celsius di daerah Besut dan juga Rompin bagi negeri Pahang dan Terengganu. Keadaan cuaca semasa pula iaitu keadaan hujan lebat sedang berlaku di kawasan sekitar negeri Johor dan ia bergerak ke arah barat laut memasuki negeri Melaka dan juga daerah Tampin bagi negeri Sembilan. Juga diikuti di kawasan daerah Pekan dan juga Rompin termasuklah sepanjang Banjaran Titi Wangsa di Semenanjung Malaysia. Dan hujan ini dijangka akan berterusan sehingga ke lewat petang dan juga akan bertambah di kebanyakan tempat di Semenanjung Malaysia. Bagi keadaan cuaca di Sabah dan juga Sarawak pula juga, keadaan lembap ini didapati di hampir di kesemua tempat bahagian di Sabah dan juga Sarawak. Dan juga ia dijangka akan berterusan sehingga ke lewat petang ini. Ramalan cuaca malam pula Met Malaysia menjangkakan juga hujan akan bersambung iaitu khususnya di kawasan utara Semenanjung melibatkan negeri Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Kelantan dan juga pedalaman Terengganu dan hampir kesemua daerah di negeri Perak dan juga pedalaman negeri Selangor. Manakala di Sabah, manakala di Sarawak iaitu hujan lebih tertumpu di kawasan Kuching, Seri Aman, pedalaman Kapit dan juga Miri. Manakala di Sabah pula iaitu hujan lebih tertumpu di kawasan tengah negeri Sabah ini. Dan kami jangkakan juga hujan ini akan berterusan iaitu keadaan lembap sehingga ke esok dan juga ke hari Lusa. Sekian dahulu laporan cuaca buat petang ini. Dapatkan informasi cuaca di laman Sesawang dan juga media sosial kami. Saya Abdul Aizad. Assalamualaikum.